Okay, good morning, Assalamualaikum guys. Aku dah release aku punya own creating guys. Jadi nama dia Sublabs guys and kita ada 500 gram. So kalau korang ambil 5 gram sehari boleh tahan untuk 100 hari. Kalau korang ambil 3 gram, dia akan tahan selama 167 hari guys. And ni adalah creating yang paling murah kat Malaysia. Korang pergilah compare dengan mana-mana creating. Korang tak akan jumpa yang lagi murah daripada brand aku ni Sublabs guys. Korang boleh klik link kat bawah untuk support. Sebab apa korang boleh support guys? Sebab kita ni, podcast ni tak ada buat duit sangat pun. Alright, so aku kena berjauh tu jumpa DMA semua ni So kalau korang nak support, boleh klik link abang guna kod USAM Aku bagi korang extra 10% off kreatif yang paling murah kat Malaysia Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum What is up guys? Welcome back dekat YouCast Podcast nombor 1 Malaysia Lagi 345 tahun Tapi hari ni guys, kita ada tetamu khas, tetamu special hari ni Aku senang panggil tak expect tetamu ni Nama dia DMA Islam guys, okay The best part is DMA ni aku rasa memang highly requested doh. Kau highly requested doh. Dekat follow yeah. followers aku kan. Bila aku baca apa-apa kat story kan, dia akan reply, dia akan cakap sub DMA sub DMA selalu semua. Ramai gila. Tapi aku sempat perasan kau lama ah. Kan? Aku perasan kau daripada aku semasa kau kau macam belas-belas k followers ah. Ya. Yeah. Ha, tapi dia kadang-kadang keluar FYP pasal aku macam asyok aku tak follow dia lah, tapi aku macam mm. apa kau baca banyak speed facts lah tapi aku aku macam oh, okey okey macam tu je kan. Sampai lah tiba-tiba ke belakangan ni cakap kau eh Apa? Sampai tiba-tiba ke belakangan ni Macam sambutan lain macam kan Betul So aku nak tanya kita, kita start dari awal lah Saya DMA Islam ni siapa? <coughs> DMA? Saya? Ya yeah, maksudnya Islam nak kenapa di Islam belakang tu? Sebab Islam tu sebab dulu ah dulu saya dia suka dengan ceramah Ustaz Zahid dulu. So lepas tu jadi suka dekat agama Islam, so letaklah dia ambil Islam. Dia itu nama saya. Okey, tu je sebab dia. Tu lah sebab dia. Masa mula-mula aku masa bukan mula lah tadi mm. kan okay, aku tunggu mm. kau tadi. So aku fikir kan aku nak prepare soalan tau. Pasal mm. aku just scroll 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 scroll. scroll. Rupa-rupanya kau buat TikTok lagi lama daripada aku rupanya eh. Yeah. Kau start bila? 2020. <laughs> Oh, tapi kau main konsisten gila kau kau kan? Ha, uh, buat je lah. Oh, you eh? Okay, so asal, asal kau datang podcast ni? Kan aku, aku, ajak je lah. Tapi asal hmm. kau buat -bu -bu keputusan untuk datang. Sebab ramai je kalau aku ingat podcast. orang mm. tak datang pun. Datang je sebab... Mungkin sebab saya, saya pun suka bercakap. Hmm. Um, pun boleh jumpa orang yang berpengalaman. Dan juga hebat macam Yusuf. So, why not? Oh, okay. Asal tak lebih hebat eh? Boleh digira hebat lah. Okay, okay. lah. So, kau punya personality ni, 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 soalan ni aku seram orang tahu Personality, personality kau ni betul tak betul sebenarnya? Netizen tanya kan, hmm. saya tanya ke ni hmm. Maknanya in real life betul-betul macam ni ke? Hmm. Lah soalan dia kan hmm. Uh, betul lah macam ni lah Kata saya, cuma Bila kita bagi ucapan Jika benda tu tegas tu, so kita kena garang lah Contoh bila seorang askar, dia bercakap dengan askar Kenalah tegas tu tak? Tapi bila bercakap dengan bini dia, lain sama dengan saya Bila kita sedang Memasak netizen Ataupun sedang kecam orang Kena tegas lah Okay Tapi bila aku scroll Kau punya TikTok di Siapa yang, yang video lama-lama mm. Memang sama ke tu? Sama? Memang sama Maksudnya aku ingat macam personality ni Macam baru lah Macam mm. kau create Hmm. Sebenarnya so, memang dah lama kan Kau memang buat konten cakap pasal motivasi semua Asal lah kan? Asal kau, kau minat motivasi ke mana tu Tak tahu Tak, min tak minat tapi mungkin sebab saya mentally gifted saya diberikan oleh Tuhan satu kekuatan iaitu kekuatan mental Okay. <laughs> asal kau senyum asal apa yang buat kau rasa kau ada kekuatan mental tu sebab saya boleh hadap benda dengan relax hmm. yang mana orang lain mungkin dia orang tak relax hmm. Lama soalan aku tanya apa-apa ni apa kan. Kalau ada aku tak nak jawab aku cakap aja tak jawab okay, Sebab yeah. mungkin aku, aku, ada beberapa soalan kau rasa terlalu personal aku tak nak jawab aku cakap aja lah. Kan? Mm. So Bau-bau ni ada satu video Aku suka so, memperasaan video ni Ada seorang mamat ni Yang tak ingat doktor ke apa Yang dia cakap pasal uh, Macam mana kau boleh ada personality kau ni Kau tahu kan video tu kan? Laki lucky tu ha, Laki tu Oh baru lagi video tu kan? Ah ha, Baru lagi video tu Keluar kat FAP aku semalam ke Ini ke apa bagai hmm. So dia cakap pasal mak ayah kau hmm. So aku pun, pun pernah, pernah nampak video pasal mak ayah kau Yang kau cakap bapak kau stroke Mak kau ada sakit semua Betul ni tu? Ah Betul lah Yang betul lah huh? betul, betul. Kau ada berapa adik-adik sebenarnya? Tiga Kau yang nombor? Satu oh, Sulung Zish. Umur kau berapa? Umur Umur rahsia Umur rahsia eh? Tapi muda dia Kenapa rahsia? Apa so, alasan dia? Umur ni jika kita bagi tahu hmm. Orang tua akan Sama ada Loh respect Ataupun mungkin Makin respect kita Maknanya Kalau orang tua Dengan orang muda Dia akan Kurang respect Okay Itu Sebab tu kita tak boleh bagi tahu umur hmm. Sebab people tend to Kurang respect orang yang lebih muda Okay So tu je lah alasan dia Ah, ha, tu je lah Tapi Apa-apa Kau cakap apa? -apa? adil ha, lah tu, tu je. tapi hmm. asal kalau macam tu kan kau selalu cakap ha, jangan kisah apa orang fikir ah ha, tu lagi satu tu nasihat dalam agama ha. dia, dia suruh rahsiakan harta Rahsiakan umur dan love life hmm. so boleh digira sebagai prinsip lah ha, prinsip hidup tapi kalau orang tahu pun tak ada masalah besar pun hmm. cuma kalau boleh tak nak bagi tahu okey kau boleh cerita sikit pasal impact Sakit mak ayah kau Siapa yang sakit dulu Mula-mula uh, Ayah sakit dulu Ayah stroke Kali pertama Lepas tu boom Kali kedua Dia mati Macam tu <sip> eh <one> <sip one> Lepas tu uh, Banyak family mati Boom boom boom, boom. Seorang yang tu mati Mak saudara mati Tu mati, mati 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 Semua mati Lepas tu uh, Mak sakit boom Mak sakit So sekarang Yang ada Mak uh, nenek Atuk yang umur 70 lebih uh, adik adik yang um, tingkatan tingkatan 5 lepas tu saya dengan mak yang sakit okey Ad, so, adik aku dua-dua pun sakit tak oh hmm. satu family sakit kecuali saya um, masa ayah sakit tu umur berapa hmm. ayah sakit tu umur saya 13 Oh, tahun. Stroke yang pertama ha, Stroke pertama 13 tahun Lepas tu stroke kedua Saya umur 20 puluh Uh, stroke kedua tu 3 hari sebelum PKP. Tak silap. 18 hari bulan 3, 2020. Hmm, ya. Yeah. Hmm. Tu yang stroke yang kedua. Hmm. Lepas tu meninggal hmm. tu, time stroke yang kedua, pap terus meninggal ke dia duduk hospital tu? Haa, uh, bila kena stroke kedua tu, dia duduk hospital lebih kurang sehari lebih kot. Lepas tu uh, cepat lah maknanya, terus meninggal. Hmm. Ada nampak simptom-simptom dia makin baik ke masa stroke yang pertama? Stroke pertama mula-mula kena tu teruk lah Lepas tu bila pergi berurut terapi uh, Apa ni panggil? Fisio Fisio hmm. Ada hmm. lah uh, Adalah perubahan Okay Ada perubahan Lepas tu Makin teruk balik ada Apa panggil? Tutuk ni uh, Meletup ke? apa? Oh uh, gaut. gaut. Lepas tu buah pinggang uh. Dia overweight ke? Um, overweight ke lah oh. Tapi masa lepas kena stroke tu tak overweight lah Oh dia lah Sebelum Kisah. tu Sebelum tu overweight lah So aku rasa masa sebelum dia kena stroke tu Mindset kau macam budak-budak biasa ke Ke time tu pun kau dah sedar lah Eh masa, masa tu tu zaman bocah Oh Tu <laughs> so, zaman, okay. zaman, zaman, zaman bocah Okay okay So bagi aku Mana-mana lelaki yang dimatikan ayah dia Sebab Tuhan nak naikkan level dia Jadi orang yang lebih hebat lelaki yang lebih lelaki Lepas ayah aku mati boom Aku upgrade Aku jadi lelaki lebih hebat Lepas tu lepas uh, mak aku sakit, boom, Aku jadi lebih hebat lagi So ujian hidup tu menyebabkan kita jadi seorang yang lebih hebat Jika seorang lelaki tu Hidup dia happy, tak ada ujian Lelaki tu tak berkualiti Mustahil lelaki hebat Hidup dia ni pasal biasa Lelaki hebat mana pun Mesti dia punya masa silam luar biasa Mesti hmm. dia kena undergone trauma Benda tu wajib So tadi kau sebut asal bocah hmm. Bocah tu apa sebenarnya? Bocah tu budak ah. apakah definisi bocah di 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 mata kau sebenarnya? Bocah tu maknanya -budakan, ke budak-budakan, anak ke anak-anakkan, tak okay. matang. Ah ha, tu mana bocah. Bocah ni basically tak matanglah. Ha, tak matang. Okey. Tapi suka vocab bocah, dia lebih powerful <laughs> Lebih menusuk kalbu dak ada yang dengar. Ha, betul. Pada mana kau jumpa apa perkataan tu? Patah Indolah. Bocah, bocil, goblok Oh, Indah. Hmm, Indonesia. Okey, Indah pun masuk dia budak-budak ah. Ha, budak-budak ah. Okey. So apa yang ni aku nak aku nak go in depth lagi ah. Masa mula-mula bapak aku kena stroke tu, so aku yang jaga dia. Lah. Masa kena stroke tu, masa tu ada mak lagi. Uh, saya aku dan mak aku lah jaga. Hmm. Uh, mak aku bawa dia pergi hospital Ah, uh, benda-benda macam tu lah. Tapi at least ada mak lagi. Hmm. Tu yang first. Yeah, first. Yeah, first. Uh. Tapi kira dah terkejut lah. Mula-mula kena tu terkejut lah Tapi kau tak ada sampai kau kena kerja apa eh ah, Tak ada sampai kena kerja Oh muda-muda tak ada macam budak-budak yang muda-muda -buda kena kerja Tapi still impak besar sebab dah terbiasa dengan uh, Ada ayah kan So Betul. kau rasa macam apa ni yang kau paling, kau paling impacted sekali diri kau Adakah financial ataupun just mental kau aja? Bila ayah sakit hmm. Bila ayah sakit Tak ada impact apa hangat lagi Sakit, sakit je lah financial okay. tak kacau sangat sebab boleh kerja lagi. Oh dia kerja lagi? Kerja lagi. Walaupun stroke, oh, oh. stroke pertama tak tak teruk lagi kira. Stroke pertama tu teruk teruk ah tapi lump, separuh badan dia lumpuh. Lepas hmm. tu dia pergi sekolah pakai tongkat lah. Oh dia cikgu sekolah? Ah oh, cikgu sekolah. Okey. Sekolah rendah. I see. Ni kat mana kan Terengganu ke Kelantan? Kelantan lah oh, Kelantan. Oh kau Kelantan? Ah Kelantan. Okey. So kau belajar je kat Terengganu? Ah, uh, Uniza. Okey. Dengan So kat, -kat Uniza tu semua orang kenal lah tu. Uniza mostly lah sebab kat Uniza sebelum sebelum uh, aku viral sekarang ni. Hmm. Aku dah terkenal dah kat Uniza. Aku dah jadi top trending student lah kat Uniza. Top trending maknanya student boleh famous kat Uniza. Sebab apa? Pertama Uniza tak ada competition. Dia punya content creator kat Uniza tidak part, tak menonjol sangat. Okey, so, tapi ada. Ada ada tapi suatu so, mudah. Hmm. So kau kau kau, kau apa panggil menyalah kat Uziza sebab kau content creator ah. Content creator. Itu je sebab dia. Itu je, sebab akademik tak pandai pun. Oh, okey. So maksudnya semua orang tengok ah uh, lah dengan lecturer-lecturer sekali lah. Tahu kau <coughs> score content creator. Lecturer tahu, tapi lecturer banyak tak suka sebenarnya. Kalau student ni content creator. Ah uh, tak suka dengan content aku. Oh, you eh? Uh, ah yeah. ya. Dia cakap macam ni dia cakap dekat kawan saya, kawan saya cakap dekat saya. Dia orang tak panggil oh. pun. Minta berani cakap depan kawan eh? Tak tahu. Kenapa tak panggil? Kalau ada masalah panggil lah. Hmm. hmm. Tak tak suka tu maksudnya macam mana tu? Tak suka yang macam mana? Mungkin, mungkin dia tak setuju dengan saya punya konten. Isi konten tu sendiri hmm. sebab hmm. saya kan lebih ekstrim sebenarnya hmm. Content konten saya. Sebab aku bagi aku okey je. Aku aku macam rasa macam yalah ada setengah orang dia rasa dia tak boleh dengan bahasa-bahasa uh, dengan teguran yang straight to the point yang terlalu keras memang tak boleh tu yang dia tak rasa mungkin mungkin lecturer tu hati dia lembut sikit lah aku rasa kan so aku rasa lepas ayah kau meninggal tu dia punya effect itu lagi kuat daripada masa ayah sakit yang pertama uh, of course lepas ayah meninggal tu lepas ayah meninggal tu tak impact sangat sebenarnya tapi lepas ayah meninggal lepas tu mak sakit okay. mak sakit mental so mak aku yang sekarang tak macam mak aku yang dulu dulu mak aku seorang yang independent, uh, boleh drive sendiri, pergi mengajar ke sekolah guru juga, apa dia weh. ada gaji. Cuma sekarang dia tak boleh buat apa? Just duduk rumah. Nak buat keputusan semua aku kena buat. Itu uh, itulah ya, yang lebih besar sebenarnya. Ter time tu KP eh. Ah uh, ke okay, tak bukan. Ah uh, uh, betul ah uh, PKP tapi dia sakit ni degree satu. Oh kiranya setahun lepas yang kau meninggal tu Dia chill oh, Dia belum sakit lagi hmm. Lepas tu baru dia sakit Baru dia sakit Okey, Dia sakit apa? Sakit mental Macam mana tu sakit mental? Cuba terangkan sikit Sakit mental ni Depression dia, ke? Dia macam Kalau bahasa doktor Dia kata macam Delusional Delusional apa entah oh. Dia macam Delusional ni bukan Dia macam Dia macam tak, tak rasa Tak realistik Uh, ah ha, dia macam kalau dia dalam bilik dia ni dia rasa ada kamera semua orang pandang dia. Oh. Uh, dia dia rasa semua orang nak buat jahat kat dia. Macam oh. Mm. tu ah penyakit. Dia ada dengar-dengar bisik tak? Ah uh, tu tak tak ada dengar bisikan. Tak ada dengar bisikan lah. Cuma dia rasa semua orang jahat, semua orang nak kenakan dia. Faham? Mm, Perubahan dia. tu secara ketara pop tiba-tiba jadi macam tu ke ataupun macam slow-slow dia dah tunjuk sim macam asal makin pelik maki pelik. Ah uh, dia macam slow-slow lepas tu boom Okey. Dia seluruh baru dah boom. Alright. Ah ha, gitu. <laughs> tak nak terlalu banyak dia. Masuk kau ke rumah, rumah semua, semua memang ada rumah dalam tu. Ah duduk rumah. Okey. So, masuk kau kau kena kau kena buat decision tu je apa masa kau. Sebab sebelum ni bayar rot apa semua yang apa apa-apa semua yang tanggungjawab yang berkaitan dengan mak aku aku kena buat sekarang. Hmm. Bayar kereta ke, bayar rot ke, bayar rumah semua. Ah rumah, rumah tak bayar. Rumah tak, bayar lah. tak bayar dah asalnya. Hmm. Bayar rumah, bayar eh rumah tak semua Duit shopping Okay So Tu je lah Dia punya Dia punya teruk tu Sampai masuk hospital tak lah. Pergi hospital lah Tapi Bagi ubat je nah, Bagi ubat lah tak, tak lah masuk ward Yang masuk hmm. ward ni Dia kena ada aggression oh. Uh, aggression Contohnya Tumbuk orang ke oh, So tak sampai tahap macam tu lah ha, uh, So meninggal tu Sebab apa uh, Siapa meninggal Mak kau huh? uh, Mak aku tak meninggal Ayah je meninggal Oh tadi aku cakap boom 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 ramai meninggal tu tapi mak ha, tak tu, meninggal lah. Uh, mak tak meninggal lah. Oh sampai um. sekarang alhamdulillah. ah, uh, alhamdulillah tak meninggal lagi. Dah okey dia punya penyakit ke? Ah uh, tak okey lagi. Tak okey. Dia tak ada langsung tak ada langsung makin okey sama je. Ha ah, uh, sama. So aku sini dan family aku sini ada seorang gak pernah kena penyakit ni tapi dia sampai dengar suara semua and aggressive sampai masuk what? Ah. Uh. And masuk ke HKL bagi saya sekretaris tu. So, tapi Alhamdulillah makan ubat apa semua kan Sekarang dah normal lah Tapi lama ke fasa tu Tapi income punya kes ni tak tak baik-baik eh hmm, Tak baik-baik Mak ubat doktor Ada doktor dah bagi ubat uh, hmm, Doktor dah bagi, bagi ubat Cuma sekarang ni Masalahnya sekarang ni Mak aku dah tak nak pergi hospital So sekarang ni Tengah cuba lah macam mana nak bawa hospital Sebab dia sendiri tak nak Susah kan nak bawa Hmm Faham? Eh. Okay so Aku rasa macam Masa lepas bapak Mak uh, Mak kau, hmm. mak kau Oh, yang kata tadi aku cakap bumbung yang ramai orang meninggal tu siapa pula? Mak saudara, uh, pak saudara, beri impak kat hidup kau yang itu. rapat dengan orang. Oh, rapat eh. kan dengan <coughs> tak ada rapat sangat, tapi family banyak mati lah tapi hmm ah uh, biasa. Lah. Tapi aku cakap adik-beradik aku sakit apa dia? Adik-beradik aku uh, sakit mental enggak? Wish. Sakit mental. Dan keturunan yang lah, sakit ni. Eh bukan, tak ada keturunan. Sebab keturunan aku setakat ni tak ada sakit mental. Hmm. Uh, Ajib ni aku tu dia sakit sampai tahap tak pergi sekolah ah. Ha? Skim mental yang macam mana juga dia sama ah. Ha? Uh, ah ya adik aku ada aggression. Oh, cermin pecah habis. Dia normal tiba-tiba dia saja dia sakitlah. Ha? Ke memang dia memang sentiasa sakit dari dulu ah. Ha? Uh, ah aku rasa dia sikit-sikit slow, slow apa ni slow-slow progression hmm. uh, sebab dulu nampak ada dulu macam ada tanda cuma dulu aku tak alert, aku tak safe apa ni panggil awareness pasal mental health ni tak tahu sangat dulu. Okey. So, so, kau ingat bila, bila dah teruk sekarang ni kita tally balik oh dulu oh patutlah dulu ada tanda dah rupanya. Hmm. Uh, sekarang baru realize benda tu. Okey. Dua orang eh? Ah uh, ha, dua orang. Dulu tu. Ah uh, yang aggression tu seorang, satu lagi dia tak ada aggression tapi tetap tak pergi sekolah. Hmm. So family kau semua kau yang tanggung ni? <coughs> Fam family setakat ni Pendapatan tu ada lagi sikit uh, hmm. Tapi terganggu lah Terganggu hmm. lah Sebab mak aku pun dah tak dapat gaji hmm. uh. Sebab tak kerja kan uh, dah, uh, Tak kerja tak dapat gaji So sekarang ni kau study kat UNIZA uh, Study kat UNIZA Student paling famous kat UNIZA Betul Okay So uh, macam mana kau study semua Kau belanja semua macam mana Belanja Belanja kat universiti semua Belanja universiti uh, Ada duit Ada duit Pencet ayah aku sikit. Okey. Uh, lepas tu mungkin ada simpanan sikit. Uh, tu ya. Tapi kau, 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 dah start buat review-review kan? Ha. Uh, uh, memban ha okay. Membantu lah juga hmm. sikit. okey. Lah. Uh. <coughs> okay, uh. Tapi baru lagi ke ke daripada hari dulu lagi dah ada start review? <coughs> review ni tak adalah lama sangat baru-baru lagi ah. Hmm. hmm. Banyak ah masuk. <coughs> <coughs> tak tahu lah banyak kita. Sikit kot. Kalau boleh nak banyak lagi. <coughs> <coughs> Aduh, ya, tak insya-Allah. Ni tengok ni ramai ni uh, apa? <coughs> uh, Mirza sekarang tengah FYP guys So korang boleh usah sekarang ni Okay so Bila kau rasa kau perasan Yang kau ni pandai handle stress Ah Bila Oh bila Bila macam benda tu klik wah, Aku bagi stress ni Macam tsk, Makanan aku eh? <coughs> Aku Kena body shaming Apa panggil Aku kena body shaming Lebih daripada kebanyakan orang Most people Kalau kau tengok video aku 90% adalah body shaming Hmm. Dan Hari-hari Maknanya kalau hari tu Aku buka Phone sepuluh kali Sepuluh body shaming Tu body shaming Lepas tu Kena Kena kecam Tu benda biasa Lepas tu Masalah family Masalah duit So aku boleh relax Aku boleh handle benda ni Aku boleh berfikir So bagi aku Okay lah Aku tak stress Aku tak pergi healing Macam hmm. Macam bocah sad boy Ataupun panggil panggil SBB Sad boy mana Aku tak Aku tak jadi sad boy Pilih lah Memang hidup ni susah Aku faham Sejak bila kau faham Mana ada orang tiba-tiba faham tu Aku rasa macam contoh Kalau dia dah ada banyak Dia dah macam membesar sikit Mungkin lah dia start faham kan Tapi Kau rasa kau start faham Masa kau buat content lah Kau dah kena kecau Semua orang kau macam oh, Aku tak aku tak, aku tak affected lah dua, Dengan benda-benda ni Boleh jadi Masa aku buat konten Maksudnya dalam tempoh 2 tahun lah hmm. Sebab aku fast learner ada, ada lah orang kata Oh kau tak pernah kerja lagi Kau tak pernah kahwin lagi Kenapa nak sembang Aku dah makan garam Aku dah kahwin Aku dah tua Aku dah umur 50 Banyak dah pengalaman Tapi masalahnya Kenapa kau pondan Kenapa mindset aku lebih padu dengan mindset kau Dia dia sembang pengalaman banyak Dia sembang Oh aku dah kahwin Aku dah banyak pengalaman Aku dah makan garam Tapi kenapa kau mindset elogiti Kenapa mindset aku lebih padu Macam mana kau tahu mindset dia pondan Contohnya dia menunjuk, menunjukkan ciri-ciri kebocahan. Contohnya lelaki yang emosional. Oh dia marah lah. Ha. Kau-kau nak bagi uh, exp, tu, cerita pasal experience kau semua tu dia dah marah. Dia cakap apa kau tak layak nak cerita. Macam tu uh, lah maksud. So, okay, Bukan macam tu lah. Ha. Comment dia. Sebab analogi dia macam ni. Adakah orang yang belajar akademi sti. Adakah orang yang dah belajar 10 tahun. Lebih okay. bijak daripada orang yang baru belajar 3 tahun. Adakah benda tu confirm? Tak. Juga. ada orang masuk universiti 10 tahun tapi dia orang tak berfikir dia orang tak belajar sangat tak hmm. study ada orang walaupun belajar 3 tahun baru tapi dia orang study betul-betul sama dengan kehidupan kehidupan ni ibarat satu universiti walaupun dia baru hidup 20 tahun tapi dia faham bagaimana dunia ni berfungsi ada orang hidup 40 tahun tapi masih bocah hmm. dia tak faham dia tak nampak lagi yeah. dia tak nampak lagi macam mana dunia ni berfungsi ataupun dia memang nak still loser hmm so itu dari segi stres lah. Kau cakap kau mungkin perasaan ha, perasan dari segi mungkin kau pun tak tahu specifically bila time kau tengah buat content kau ataupun apa tu semua kan. Specific tak tahulah. sebab benda tu dia sentiasa hmm. day by day. Dia im apa improve improve improve, improve. Ha, sebab dia self development. Hmm. untuk untuk dari segi emotion pula sejak bila kau tahu kau nak kau nak, nak kawal emotion ataupun semester macam ni lah. Aku dah nampak kau cakap itu perasaan ada orang cakap <coughs> uh, Lelaki laki pun ada emotion betul hmm. kau cakap perasaan Emotion untuk dirasai bukan untuk diikuti. Kau ada cakap kan? Betul. Okay. Aku setuju juga tapi ada saya minta aku nak tahu bila kau punya switch tu. Bila kesedaran tu. Sebab daripada kecil kita akan rasa emotion. Betul lah. Contoh bila bapak kau sakit kita akan rasa asal aku pula nak kena buat semua contoh kan. Tapi bila switch tu macam hilang. Emotion-emotion aku still buat apa yang aku kena buat. Tarikh spesifik tu tak pasti Tapi yang confirmnya Lepas ayah mati lah Yang tu memang Sebelum ber... meninggal Belum lagi lah ah, masa... Sebelum meninggal tu Mungkin masih bocah Sikit-sikit lah. lah Masih bocah lagi lah hmm. Itu zaman bocah So lepas tu Kita develop lah De uh, Develop Upgrade lah Upgrade okay. Mindset Lepas ayah mati tu lah Oh baru kau start, Baru kau start rasa Oh aku tak ikut Emosi, emosi aku Asal aku yeah. nampak ke Dia punya bad Negative effect dia Bila kau ikut emotion Kalau aku ikut emosi Aku tak datang podcast malam ni Aku hmm. tak apa semangat datang podcast. Aku malas juga. Aku nak tidur rumah. Aku nak hmm. dalam hujan tu. Yelah hujan. Ah, uh, tidur. Tapi aku tetap datang. Hmm. Pukul 6. Sampai sini. Hmm. Kalau aku ikut perasaan, ikut emosi. Aku tak datang podcast. Aku tak pergi review kedai. Hmm. Aku tak aku tak buat itu. Tak buat live. Sebab tu aku tanya tadi. Uh, apa untuk kau datang kesedaran bahawa emotion ni datang banyak negatif effect, mesti kau kena ada something yang berlaku dulu. Mesti untuk datang kesedaran tu. So, maksud aku apa negatif effect yang kau pernah nampak daripada ikut emotion berdasarkan diri kau sendiri? Tak tahu. Oh, tak ada. Sebab benda tu tak perlu experience dulu. Contoh, adakah nak tahu terjun bangunan tu sakit, kena terjun dulu baru tahu sakit? Mm. Tak perlu fikir je lah. Sama dengan emotion ni, formula ni. Mm. Tak perlu ikut dulu. Bila kita tahu benda tu kita ikut emotion, memang tak bagus. Hmm. Kali ke emotion nak study pun malas. Tapi study juga. Kau rasa untuk lelaki tak ada satu situasi pun yang yang sesuai untuk ikut emosi. Untuk lelaki boleh ke emosi jika benda tu ke arah yang betul. Contoh kita marah orang hina agama. Okey, tak masalah Hmm, tapi most the, most of the time tak Tapi marah tu pun you, besar orang hina agama pun boleh kita boleh argue dia tak emosi pun sebenarnya kan. Sebab itu adalah benda yang memang patut pun. Kan? Adakah marah Kita, tu emosi? Marah emosi eh? Marah emosi. Okey. Kita wajib marah kalau orang hina agama. Hmm. Kalau orang hina agama tak rasa marah, something wrong ah. Hmm. Mungkin dia marah sebab dia tu tanggungjawab dia tapi dia tak rasa. Ya, something tak wrong. tahu mungkin dia tak aku tanya dia, aku tak tahu apa main tembak ni. Ya, yeah. tapi ada ke orang macam tu? Aku tak, tak ada aku. Satu so, kau, kau macam rasa saya tak pernah berlaku. Apa kau rasa untuk orang yang ada masalah confident? Kau pernah ada masalah confident? Lagi-lagi kau cakap kau kena boji shaming. So sebelum hmm. kita jawab asal masalah confident dulu Apa yang orang body shame kau tanya Elok eh, aku tengok Ramai je Aina cari Tahu apa je nak aku Tu lah. Tapi orang body shame kan um, Semua lah semua Kuku orang just Kuku Dia just kuku kau? Uh, bila masa Saka buat video orang kata Oh cantik kuku dia I Kuku orang just apa? Hmm. Ataupun kalau yang body shaming Semua lah Kalau orang yang tak ada jambang macam aku Jambu uh, Rambut hmm. Gaya rambut Mata Hidung Bibir Gigi, semua benda asnan cerita everything lah. lah everything okay. nak cari salah boleh je daripada sekolah ke lah. sekolah boleh shaming tu ah dari sekolah kalau zaman sekolah kita, kita orang saling body shaming antara satu dengan lain sebab tu normal lah tu normal ejek-ejek zaman sekolah hmm. tapi um, bila buat konten ni uh, lebih banyak ah Memang banyak gila babi body shaming hmm. Dan aku yakin Most people kalau kena macam aku Dia orang akan insecure gila babi Dia orang takkan boleh hadap kau 100% yakin sekarang ni kau boleh cakap yang dia tak efek kau walaupun sedikit langsung? Tak. Walaupun sedikit eh. Kalau impact pun maknanya aku dalam proses untuk upgrade mindset tu. Contoh lah. Okay. Contoh kalau aku kena body shaming. Contoh hari Contoh lah. Bulan tu aku kena 5000 body shaming. Okay. So masa tu aku akan upgrade mindset aku untuk handle benda tu. Baiklah. So so by the time katakan bulan akan datang kau kena lah 5000 kau dah dah okey betul mungkin naik, kalau kau kena lebih kau akan effect sikit atau kau upgrade lagi sekali lebih kurang macam tu ah effect tak effect rasanya tak effect sangat tak tak signifikan lah maknanya tak tak akan jadi side boy lah hmm. kau baca komen tak komen oh, hmm. komen semua baca komen aku tak tapis kau nak kau nak kecam apa pun aku Biar Aku on semua Sebab mental aku terlalu kuat Untuk kisah dengan kecaman orang so, Terus betul aku tanya kau baca ke Kalau kau tak kisah Selalu tak baca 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 every single comment Kenapa baca Saya tak kisah tak kisah maknanya tak kisah tidak memberi damage kepada mental. Hmm. Sebab tak aku baca. Sebab mental aku terlalu kuat. Sebab tak aku baca. Untuk orang yang mental lemah, dia tak boleh baca. Dia baca nanti dia koyak. Hmm. Aku lain kes. Aku tak kisah. Baca je. Bukan, Bukan ke masa. kalau macam tak kisah Kau tak ada masa pun nak baca Sebab buat apa Bukan kau rasa macam akan Ada banyak benda lagi Boleh beri, beri manfaat kat hidup kau Okay lah Mungkin kau baca ke Kau tak baca Tak ada apa yang berlaku, akan berlaku Dengan hidup kau Sebab kau cakap kau tak efektif kan mm -hmm. So Baik tak baca Jimat masa kau Kau ada banyak benda Yang kau boleh guna kan lagi Betul Cuma kadang Suka baca komen Bukan sebab nak tahu Apa orang fikir Tapi bila dapat notification kan uh. so, Suka baca komen Okay faham. Lah. Kau on notification TikTok Onje, tak habis bateri ke phone Oh, patutlah phone aku cepat fitri Haa, ah, tu lah aku kena start off uh, Bateri tu, aku aku belajar benda tu pun Dengan cara yang ni So, macam mana nak, nak, handle confident tu Kalau orang yang tengok asyik sikit ni Dia nak koyak-koyak ni Confident bila orang tanya pasal confident Aku pening sebenarnya dia jawab macam mana Sebab apa yang dia masukkan dengan confident tu Hmm Confident, apa masalah dia sebenarnya? Cuba bagi tahu masalah. Okey, kau tak boleh nak menyelesaikan this masalah tu sebab kau tak tahu pun macam mana masalah tu boleh wujud. Contoh, bukan aku tak tahu confident tu apa maksud dia tak confident. Maknanya tak confident masa presentation ke ataupun maksud dia insecure ke ataupun tak berani bercakap ke, tak berani adjust awek ke mana satu? Okey, confident mana satu ah weh kau? Which confidence? Okey, so katakan confident bercakap depan orang, orang ramai. Ni yang selalu paling paling ni sebab kat, kat lecturer hall je, mm. kalau lecturer tanya siapa ada soalan semua tunduk. Hmm. Faham? So kau rasa Kalau saya tu macam <clears throat> Kalau untuk memberi ucapan lah hmm. Di kalayak ramai hmm. untuk Sebab kau banyak buat benda tu kan? Betul hmm. Untuk sama ada kita buat live Ataupun kita memberi ucapan Di kalayak ramai Pertama mental kita Kita kena pergi mampus Dengan apa orang fikir hmm. Benda ni klise Tapi tak semua orang boleh kuasai Andika Putra pun selalu cakap Pergi mampus dengan mulut orang hmm. Betul Pergi mampus dengan lecturer yang nak judge Pergi mampus dengan kawan yang ketawakan Pergi mampus dengan pola fikir Kita just bercakap je Kita kena pergi mampus Tu betul, betul Tu mindset lah bukan Makna kena kata kat mulut Pergi mampus bukan hmm. Tapi hanyalah mindset aja. Lah mindset ni maknanya Cara berfikir ha. Mana pergi mampus Just buat je So rasa orang takut Sebab dia takut Dia, dia, dia overthink apa yang fikir sebenarnya yes, je sebenarnya dia takut orang judge dia Dia takut Dengan orang lain Fikir tentang dia Bukan dia takut macam Tak dapat nak deliver ke tapi kalau fikir balik dia takut nak takut tak tak deliver. So bila dia tak deliver, orang akan fikir benda pelik-pelik. So benda pelik-pelik hmm. adalah orang yang fikir benda orang fikir juga dia fikir kan lah, sebenarnya. I, yes. So sama yeah. lah. So so adakah kau rasa benda ni lebih mudah dikatakan daripada untuk dipraktik dipraktikkan? Sentiasa lebih mudah untuk dikatakan. Nak hmm. kata mudah aje. Saya boleh kata, okay, push up 10. Hmm. Nak push up susah lagi daripada kata. Hmm. Of course lah. Soalan tu soalan soalan mudah. Hmm. Kau ada belajar ni ke? Uh, Masya'at Ada lah sikit-sikit. Masya'at apa tu? Hmm, taekwondo. Lepas tu ada, si, ada sedikit lah uh, elemen kickboxing. Okay. Tapi tidaklah secara serius. Tak pandai sangat pun. Sejak bila kickboxing? Um, tak tahu. Kenapa tu suka tanya tarikh? <laughs> tak, <laughs> tak, tak, tahu. tak, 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 tak ada lah. Bukan. Sebab Pelik kickboxing. Selalu orang boxing je ataupun uh, Muay Thai kat Malaysia. Ini first hmm. time aku dengar orang Malaysia cakap kickboxing. Uh, bila kita gabungkan antara boxing dengan kicking, dia akan jadi kickboxing. Hmm. Kickboxing tu elemen masyarakat. So, kickboxing, dia mesti lebih kuat macam Muay Thai je kan? Cuma tak ada... Uh. Muay Thai pun ada elemen kickboxing. Hmm. Dia bukan kickboxing, dia ada kickboxing yang sukan tu, kickboxing. Hmm. Lepas tu, dia ada panggil elemen kickboxing. Dia ada tiga. Pertama, grappling, wrestling, kickboxing. Kickboxing ni tumbuk tendang ah uh, tu panggil kickboxing tumbuk sepak oh bukan sukan tu lain Sukan tu lain sukan tu, kalau sukan kickboxing dia macam mungkin peraturan dia beza sikit kot dengan muatay aku tak silap okey uh, peraturan tu tapi kalau elemen elemen kickboxing sepak tumbuk uh, wrestling uh, gusti dan juga grappling grappling ni dia macam oh dia di, macam kunci-kunci sikit dia aku kan uh. okey so, sebab apa aku belajar masak kau belajar sendiri ke kau belajar dengan Aa, ada kelab ada klub, uh, kalau taekwondo belajang kelab kalau macam ah uh, kickboxing tu ada juga online sikit sikit uh, okay. tapi taekwondo tu ada kelab ah oh Okay okay, okay. so <coughs> kau belajar macam sikit-sikit sikit-sikitlah sikit, sikit, bukan belajar betul-betul macam kominat ha. betul-betul ah uh, tak belajar betul-betul lah. tak <coughs> fokus lagi nak nak belajar juga <coughs> sebenarnya nak belajar betul-betul juga tapi tak fokus lagi lama dah lah, belajar <coughs> um, taekwondo daripada sekolah menengah Okay. So, lama lah. Sebab aku tengok kat video-video yang kau macam hit back. So, macam ada orang panggil macam fluid lah. Nampak macam hmm. ada, bukannya macam first time. Faham tak? Faham. Uh, dia macam fluid sikit. Tak, tak keras lah. Tak, tak keras tak lah. Hmm. Ada dalam bagian -bagian situasi yang perlu digunakan lah? Eh? Sebab masalah -masa ni salah, salah satu daripada kita punya self-development. Sebab lelaki ni dia mesti menjadi lelaki yang harmful, uh, harmful lah. Lelaki ni dia mesti jadi lelaki yang apa ni bahaya dangerous okay. laki yang tak bahaya ni laki yang tak bagus laki dia kena jadi seorang yang bahaya seorang yang sangat-sangat bahaya tapi dia boleh kontrol diri dia tu yang bagus kita tak nak laki lemah laki lemah tu laki tak bagus hmm. laki yang tak mampu bergusti laki yang tak mampu untuk bertumbuk tu bukan laki yang bagus tu laki lemah laki yang hebat ni laki dia mampu tumbuk orang tapi dia tak tumbuk orang hmm. Ida? Dia awal, dia lebih kurang macam tu kan Jordan Peterson cakap tu kan mm. Lebih kurang Lepas adalah Kim Danger hmm. So Aina ni siapa sebenarnya? Aina Aina tak wujud okay. Aina hanyalah propaganda untuk Conquer internet tu je tu jadi viral Ya yeah. mm. uh, Masa orang tanya First time kau sebut Aina tu Dia terkeluar saya sendirinya ke Atau kau dah plan Apa kataan Aina tu? Terkeluar sendiri ya? Sebab Aina kan dia nama awam Hmm, ramai gila semua orang. orang nama Aina kat sini. Oh yeah? ya? Uh, Aina mai. Kak Malaysia ni lah Semua nama Aina Oh ok Kak Malaysia ni ramai nama Aina hmm. So um, hmm. Rab, Banyak lah Aina yang betul Contact eh ada, ada kak Ada ni kak. Dekat uh, Uniza ada orang nama Aina Kak Uniza ada nama Aina okay Faham faham Nama, nama Sarah ada Oh apa tu Nama pelik eh Sarah Sarah pelik ke Sarah Sarah ok lah Sarah Sarah pelik tak tahu aku Sarah. Kelantan, Kelantan banyak Sera Oh ya yeah, eh uh, S-E-R-A -E. r a s e r a a -E. -E -R, e e Saya tak tahu aku first time mendengar dia macam nama panggil lah dia macam dia dia, dia derive from Sahira tapi panggil Sera. Oh so senang sikit ah, macam senang tu nak panggil. Sikit, tahu lah macam mana senang sikit okay. ke. Okey, faham faham faham. Alright, so aku nak tahu kenapa masa mula-mula sekali kau start TikTok sebenarnya? <coughs> masa mula-mula start TikTok sebab sebenarnya dulu lah. masa bila kau tengok aku, Aku ada sekarang aku kat season 2 tau. Dia dia mula-mula ada season season 1. Season 1 ni masa aku pakai spek petak. Misa tak cukup. Kalau kau scroll kan nampak <laughs> Aku ha. dah scroll tadi eh kau nampak. Ah ha, kan. Ha. Lepas tu season season 2 start uh, after bulan 4. Bulan 4 lepas kena cancel bulan 3 tu. Bulan 4 tu eh ha, bulan 4 ke 5. Kena cancel. Ah ha, kena cancel. Aku pernah kena cancel. Oh ya? Yeah? Tak tahu. Aku tak tahu. Ha, so tu bermula season 2 tapi sebelum season 1 tu aku panggil classic era masa tu aku just nak buat personal branding oh sebab lah asalnya aku suka bercakap so aku buat lah video tapi lama-lama bila aku buat video rupanya semakin aku buat semakin aku buat video semakin aku jadi hebat sebab content yang kita buat dia akan kita akan dekat dengan dia kalau orang yang buat content masyarakat dia akan dekat dengan masyarakat okay. orang yang buat content mindset self development dia akan dekat dengan benda tu. Hmm. So maksudnya mula-mula tu masa aku nak start personal branding tu kau dah start personal branding of motivation and self development. Ah ha, dulu tu adalah niche yang aku pilih. Ah ha, dulu motivation sekarang aku tak tak buat motivation. Sekarang aku tak panggil motivation aku panggil self develop, development. Motivation cringe. Hmm. Motivation ni macam okey adik-adik pejam mata bayangkan kat rumah banyak selipar lepas tu uh, mak awak mati kena langgar lori lepas tu semua menangis. Hmm. Uh, so habis lepas motivasi tu budak-budak tu budak-budak tu jadi setan balik. Hmm. Tak nak motivasi dia macam lebih more to semangat. Tak suka. Patut tahu asal kau start benda tu dulu. dulu. Uh, sebab dulu mungkin masih ada aura kebocahan kot. Oh. Tapi sekarang lama-lama kering lah motivasi. Buat apa motivasi tak, tak tak tahan lama. Betul. Motivasi is not real. Kita nak mindset. Hmm. Aku tak ajar orang cara untuk bersemangat. Aku ajar orang macam mana mindset untuk hadap dunia. Bila kena kecam nak buat macam mana bila mak mati nak macam mana kalau ayah mati nak macam mana kita ajar mindset tu hmm faham so ku, ku so berhasil lah aku nak create personal branding untuk business mula-mula masa tu tak ada view <laughs> tapi masa ku konsisten doh mahal doh benda tu sebab kami orang tak faham lagi-lagi nak start jadi content creator hmm? <coughs> ada setengah orang dia perlu buat video content kejap je dia dah pop boleh blow up ada setengah orang lama konsisten hmm. tapi lambat sikit tu blow up juga hmm. ada setengah orang macam start tapi sampai tak bulat-bulat sampai sekarang Tapi mungkin masa lepas ni lagi 2-3 tahun kan mm. Tapi kalau time tu Kau tak tak blok atau kau cakap, kau cakap tak ada view tadi kan mm. So tak sebabkan tak ada view tu ke kau give up untuk create personal branding untuk bisnes Aku aku tak sebab sekarang Aku buat aku buat konten sekarang bukan untuk bukan more to Apa panggil sekarang dua-dua lah -dua, sekarang personal branding juga sebab aku suka benda tu Dia mm. memberi impak pada diri aku juga tapi dulu memang personal brand dia lah dulu. Sekarang boleh hmm. bos lah, dua-dua. Bila shift tu? Lah? Season season 2 lah shift season dia. Dua? Season 2. Lah. Season dua. sebelum season 1 tu memang motivation je straight. eh. Motivation uh, macam mana nak positif. Cringe tu. Eh. Hmm. Macam mana kau boleh kena cancel? Kena cancel sebab uh, ada statement lah. Hmm. Yang tahu tu dah aku ada statement yang panggil yang disalahfahamkan. Sebab aku anggap masyarakat aku overestimate masyarakat netizen. Rupanya netizen ni Kebanyakannya tak bijak sangat pun. Hmm. Uh, sebab kita, sebab akulah yang netizen, seolah-olah aku bercakap dengan akademisyen. Okay. Seperti Alif Asafah. Tapi diorang tak sampai tahap tu. Sebab stigma tu terlalu tinggi untuk difahami oleh masyarakat. Yakah stigma tu terlalu tinggi? Uh -huh. Memang stigma tu terlalu tinggi sampai sekarang ni pun tak orang yang disebut lah. Malas sebut lah. Malas sebab lah. Apa yang, apa yang, apa yang membuat kau label benda tu cancel? apa yang benda yang berlaku secara spesifik okey tak payah sembang kalau kau tak nak bagi tahu pasal apa yang apa yang kau cakap hmm. tapi apa impak pada diri kau uh, um, sampai kau nak panggil benda tu cancel satu Malaysia kecam siapa kecam satu Malaysia kecam satu Malaysia kecam ah ha, ya tahu kan ni bila ni awal tahun itu ah ha, awal uh, bulan 3 bulan 3 ah ha, bulan 3 ni bulan 3 satu Malaysia kecam eh maksudnya mana-mana kau tengok semua cakap pasal kau Bekau macam tu lah macam tu lah Maknanya aku dapat call Daripada stranger Orang nak datang ke aku Lepas tu Sosial media Memang Kena kecam di semua Sosial media IG Facebook TikTok komen Boom Banyak Berapa orang unfollow ke? Unfollow tu Sebab dulu pun tak banyak follow lagi Tapi macam nampak kesan Kalau unfollow ke memang Tak ada nampak kesan Nampak je kesan unfollow Ada turun sikit lah Follow time tu Tapi masa tu blah-blah sikit je. Walaweh. Hmm. So orang-orang <coughs> ternama kecam kat ke aku apa? Ada tak orang yang ternama kecam, orang ternama, orang dikenali ya, content creator yang besar-besar ada je. Buat video lah Ah, ha, buat video. Banyak okay. ya. So video yang kau tu <coughs> sampai kena ugutan eh? Hmm, ada je. Sekar aku, sekarang, sekarang pun banyak lagi kena ugutan. Sebab tapi maksudnya yang sampai call semua tu Ah tapi sekarang sekarang yang call banyak loser-loser yang call. Macam mana boleh call kau? No? Kalau kita nak nombor seseorang, kita akan dapat nombor dia. Tapi kena usaha sikitlah. Hmm. Dapat je. Sebab kita ada orang yang tahu nombor kita dan orang tu tahu orang lain. Dia hmm. macam ada connection lah. Lagipun aku studi Iniza, yang call aku tu budak Iniza. Hmm. So bila studi Iniza mudah sebab database tu ada kat Iniza. Okay. Mungkin kontak-kontak kenalan aku hmm. ataupun hmm. Dalam grup-grup je uh. Okay faham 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 Aku Aku pernah kena okay. macam tu lebih kurang Tapi tak ada satu Malaysia So itu macam agak Ekstrim lah uh. Tapi aku tak tahu macam mana ni Pelik eh uh. Okay tak apa So apa pendapat kau sekarang ni uh, Bukan sorry Aku teringat Aku tanya Kenapa saat situ ada dah tahu lah uh, Motivation semua uh, okay. Ni season 2 Kau rasa season 2 ni Kau terpaksa tukar spec specifically Untuk nak comeback uh, ke Bentuk berlaku saya semua Eh tak season 2 tu bukan so aspek sebenarnya season 2 ni season 2 ni kita tukar style ada perubahan dalam content Hmm. Masa zaman sebelum season, season kosong tu lain, like. season 1 lain, like. season 2 pun lain. Like. So season ni season 2 ni oh ni season kosong 1 2 sudah so, 3 lah. Ah maknanya yang yang kosong tu maknanya yang classic era tu lah. Maknanya masa tu motivation cringe. Hmm. Uh. Itu masa motivation. Mas masa motivation cringe. Lepas tu yang season 1 apa? Season 1 tu. Start kepada. More realistic lah. Itu yang kena kecam. Motor mindset. Ha, yang tu kena kecam. So season 2 ni? Season 2 ni. Lebih. Apa panggil lebih. Style tu lebih. Lebih kasar sikit kot. Dan mungkin lebih. Efektif lagi bagi aku. Hmm. Sebab dulu guna saya. Saya anda dulu. Sekarang guna oh. aku, aku kau. Okay. So kalau guna saya anda. Macam jauh sikit. Kalau aku kau ni dekat dengan dengan viewer. Oh dia macam tu eh. Ah uh, tu antara perubahan lah perubahan tu antara semua season 1 season 2. Ah uh, season 1 tu guna saya kau pun kena, saya awak pun kena kecam eh. Uh, saya anda. Uh. Saya anda pun kena kecam eh. Ah uh, kena kecam memang selalu kena kecam sekarang pun banyak kena kecam. Bukan kecam maksud kena cancel sorry. Saya anda pun boleh kena cancel. Uh, eh? Kena cancel. Lah. So ni uh, yang yang sekarang ni sekarang ni aku kau sekarang ni kecam lah, Tapi tak ada cancel bagi aku Kecam tu dah normal kan Kecam normal So apa benda yang aku belajar paling besar Sekali ke lepas kena cancel uh, Lepas kena cancel aku jadi orang yang lebih hebat Setiap ujian tu buat aku upgrade Mental aku lebih kuat Aku lebih hebat dari segi mentaliti lah Tu lah perubahan hmm. yang, aku, yang aku suka lah so, Maksud aku apa yang kau belajar dari segi content creation dari segi content creation aku belajar adalah netizen sangat-sangat mudah berpaling muka ataupun sangat-sangat mudah switch team sebab hmm. dulu banyak dulu banyak body shaming aku sekarang banyak puji aku pula contoh dulu uh, dulu ada video kalau video dulu-dulu banyak body shaming 90% body shaming kalau yang 2 3 hari kebelakangan ni ah ya, banyak puji aku pula hmm. handsome abang So, netizen muda, dan netizen ni dia mudah lupa. Hmm. Dulu kena cancel sekarang tak dah, siapa tak siapa kisah dah. Tak siapa kisahlah. Hmm. So netizen dia gitu lah, kita kena faham Orang panggil perwatakan netizen tu macam mana. Hmm. Aku ni sangat-sangat faham perwatakan netizen, behavior dia orang. Haters macam mana, supporters macam mana. Memang faham. Sebab tu aku, aku yakin aku ni lebih matang daripada most content creator. Sebab banyak content creator yang reply to haters. Mm. Nampak tak? Aku, tak? aku tak kisah orang kecam aku. Aku tak akan buat video, okey? Awak berhenti boleh shame saya. Mm. Bodoh, ya? Mm. Dia tak faham. Haters tu, kau tak boleh halang. Mm. Kau tak boleh halang. Dia nak kecam kau. Dan haters ni, dia tak akan makan nasihat. Aku faham benda tu. Tu prinsip, aku panggil basic rule dalam game sosial media. Jangan react to haters. Tak perlu. Tak mm. berguna benda tu. Macam mana kau tahu pasal benda tu? Kau dah pernah react ke? Kau, kau tengok orang lain punya content creation. Lepas so tu kau perasan netizen punya reaction dekat. Uh, bila dia react dengan apa-apa negative comment ke apa. Kau perasan netizen tu. yang netizen tu. Nak sebenarnya diorang suka. Diorang dapat. Uh. Ya. Yeah. Netizen. Netizen kecam kita. Kenapa dia kecam? Dia tak perlu sebab. Netizen ni bila nampak kita bercakap. Dia just sakit hati. So dia kecam lah. Hmm. Dia tak perlu sebab spesifik. Kita tak perlu fikir. Kenapa dia kecam aku? Kenapa dia kata... Uh, Chest aku ni kecil eh Padahal hmm. aku bukan bodybuilder Kenapa dia tak buat macam tu Dia tak fikir ke Tak perlu hmm. Tak boleh fikir Kenapa dia kecam Dia mampus hmm. Dia nak kecam Dia kecam Ha gitu je lah Okay So sekarang ni Berapa kali kau live sehari eh Sehari kalau Kalau sekarang ni Lebih kurang hmm. Kalau sehari At least sekali lah At least sekali Okay So Content creation untuk kau Buat duit lah content creation, mananya? content creation untuk okay. kau sekarang ni, kau ada kau ada plan untuk buat duit ke dengan content creation? Macam sebab mula-mula memang kau start sebab business kan. Mm. So takkan ke, kau akan jamin channel ni sampai bila, bila. Sekarang ni sebab bisnes gap, kan? bisnes dan uh, dulu sebab dulu sebab bisnes kan. Sekarang sebab bisnes dan juga sebab diri aku untuk aku punya self development. Kenapa pula? Apa yang membantu diri kau dengan kau buat content? bila kita buat content self development kita akan dekat dengan self development kalau kita buat content set boy kita akan dekat dengan benda-benda yang set macam tu hmm. kalau kita buat content agama kita akan dekat dengan agama walaupun hmm. kita ni masih jahit tapi bila content kita macam tu kita akan lebih dekat dengan benda macam tu sebab tu orang yang selalu post video ceramah orang tu orang dengar ceramah hmm. orang yang tengok bokep dia tak post video ceramah dia tak dia takkan post bocah orang panggil PBB, Persatuan Budak-budak Wakek, dia tak akan post ceramah. Hmm. Ceramah orang yang dengar ceramah, baru dia post ceramah. Sama dengan self development dengan konten aku. So kau rasa self development ni fasa je lah dan living sekarang ni. Self development ni proses sepanjang hidup. So tapi kau tak, ni tak bermaksud kau akan stay dalam sampai bila lah. Aku tak tak bermaksud kau akan stay dalam self development sampai bila walaupun fasa ni sampai bila. Konten tu. Hmm konten aku akan sentiasa buat pasal self development lah. Sam sampai bila ke? -bila. Sampai bila-bila lah. Tapi kita open lah macam sekarang ni aku buat self development konten pasal cara jadi orang hebat, tapi kadang-kadang kita post juga pasal joke, pasal buat lawak. Hmm. Dan lawak aku dapat sambutan sebab aku bijak. Aku pandai buat lawak. Aku pandai menghibur netizen. Lawak hmm. aku semua sampai. Okay. Contohnya. Ah, ha, contohnya yang aku kata <coughs> aku ni orang Korea. Oh. Video Korea tu. Okey. Sampai tahap lawak lawak tu terlalu high level sampai tahap orang ingat betul-betul. Orang mm -hmm. tanya betul ni. <laughs> Okey, faham, faham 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 So, um, tadi aku cakap masa mula-mula aku -mula dah start tu sebab bisnes, tapi aku tak start mula bisnes masa yang mula-mula tu. Masa tu ada bisnes tapi sikit-sikitlah jadi ejen jual barang. Jual tepi jalan hmm. Oh yeah Aku lupa nak tanya Aku nampak tadi Bisa jual tepi jalan tu Kau lama buat uh, Direct selling Direct selling Tak banyak pun Sikit-sikit je Bisnes hmm. sikit-sikit je Tapi Daripada bisnes tu lah Yang membina Mindset aku Bis Aku dapat mindset hebat ni Banyak daripada bisnes hmm. Sebab bisnes kita faham Tentang kecaman Pasal rejection Kita boleh handle rejection Daripada bisnes lah ha? Sebab tu Kalau lah Siapa-siapa sini Yang dia rasa dia mindset Elegity Dia mindset hmm. lemah Aku nak kau beli 10 kepek ubi. Okay. 10 unit pergi jual esok. Direct selling, direct selling. Okey. Percayalah mindset kau akan lebih kuat. Hmm. Buat selalu. So up to apa benda kau perlu belajar pada harga sekali per direct selling. Direct selling kita kena makan rejection banyak. Okey. Ha, kena pandai handle rejection. Orang yang tak mampu handle rejection ni orang lemah. Ha dia mindset elok so, gitu. So kau rasa sebelum kau buat direct selling dengan lepas direct selling lain ah kau kau sebelum dengan selepas ni. Sebelum dan selepas bisnes tu lah ya Bisnes Tak termasuk Tak isalah direct selling tak apa Tak ya? lah direct selling ke Ataupun hmm, online ke hmm. Shaklee, pernah buat Shaklee. Apa tu? Shaklee. Apa tu? Produk Shaklee tak kenal Senang je Shackley H S-H-A-K-L-E-E -S -E, Tak silap Shackley Tak tahu Di apa? antara company sangat-sangat besar Apa dia tu tu? Produk apa? Produk uh, supplement Supplement so, macam kesihatan macam tu? Ah, ya. Yeah. Oh, aku tak tahu. Vitamin C. Macam kau jadi agent macam tu lah. Jadi hmm, uh, agent. Dia M&M lah. Oh, Okey. Masa kau cakap tadi kau jadi orang hebat, apa definisi orang hebat hmm. untuk kau? Orang hebat? Tadi kau cakap aku orang hebat kan? Tadi kau cakap pasal mindset hebat. Oh, mind cakap mindset yang hebat. Mindset kau je lah hebat. Maksudnya. Yang kau orang, masukkan orang, dengan hebat. Orang ni, mindset hebat ni orang tu hebat lah. Kalau dia ada mindset hebat. So, apa definition... Hebat tu sebenarnya yang membuatkan kau rasa Dikategorikan sebagai hebat Antara Antara nak tahulah Kalau nak tahu kita hebat ke tak Kita tengok mindset dia Pertama Dia banyak lah Antaranya mindset boleh handle rejection uh, Kawalan emosi yang cemer cemerlang Tahan di bawah tekanan Itu uh, lah Itu antara core value kita lah. Contohnya uh, Tahan di bawah tekanan ni Walaupun banyak masalah Dia boleh calm Dia boleh tenang Dia boleh handle benda tu okay. Tak semua orang boleh Faham. Lepas tu rejection Betapa ramai lelaki yang pondan dengan rejection Kena reject dengan awet Koyak hmm. Jadi sad boy buat status Baru dua orang reject hmm. Bila lah. Benda-benda macam tu Lepas tu tahan maki Tahan tu Apa bang itu salah satu dalam Mindset tahan di bawah tekanan juga lah Okay faham Apa pendapat kau tentang uh, Azir Walter? Azir Walter suka? Azir Walter diajar pasal bisnes lah. hmm. Azri Walter ni, dia hebat pasal bisnes dan juga pasal mindset. So, aku follow dia. Okay. Okay. Cuma, orang suka compare aku dengan Azril Walter. Mana aci? aku tak buat bisnes lagi. Hmm. Sabar, aku on the way. On the way jadi Azril Walter. Jadi Azri Walter, ya? Oh, eh? Yelah, on the way bina bisnes. Okay. Lah. Man orang compare aku. DMA ni, tak ada result lagi. Tak ada hmm. bisnes lagi. Tapi, aku tak ada bisnes pun dah hebat macam ni. Imagine bila aku ada bisnes nanti. Hmm. Lagi hebat lagi. Kita tak perlu ada bisnes dulu untuk jadi mindset hebat. Sebab sepanjang kita hidup ni 20 tahun, ujian tu dah cukup sebenarnya untuk menghebatkan diri. Cuma kemana ke orang ni tak belajar. Tak belajar pada ujian-ujian tu. Ujian tu. Mak dia mati, dia jadi set boy. Dia tak belajar jadi orang hebat. Bila hmm. ayah dia mati, dia tak belajar jadi pemimpin. Hmm. Ayah aku mati, disebabkan ayah aku mati, aku terpaksa lead keluarga. Aku latih diri aku untuk jadi pemimpin. Hmm. Ada orang bila ayah mati, dia, dia jadi set boy itu masalah. So juga kan. Eh? Dia tak belajar. Sebab tu aku kata, orang masuk 10 tahun universiti tak bermakna dia lebih hebat daripada orang yang baru masuk 3 tahun. Ada orang dia masuk 3 tahun tapi dia hasil dia hasil gila babi. Hmm. Dia study betul-betul. So dia lebih hebat berbanding orang yang lama. Hmm, okay, faham. Pendapat kau tentang Andrew Tate? <coughs> Andrew Andrew Tate secara personal tak kenal sangat tapi message dia tu powerful lah. Suka hmm. Andrew Tate Azir Walter, dua-dua aku suka. Dan orang yang tak suka Andrew Tate ni biasanya aku nampak orang tu bermasalah Rambut hmm. biru hmm. Tak suka Andrew Tate I hate Andrew tapi rambut biru Kau sembang apa? <laughs> tak suka Andrew tapi Dia kerja main chess, main Rubik Cube Tak tak ada kawan Aku ada, aku ada member hmm. Bukan member lah, ada kenal-kenalan Dia kerja dia main game Main Rubik Cube, main chess dia tak suka Andrew Tate Dia tak suka aku Oh dia tak suka Andrew Tate eh? Ha. Dia cakap macam Dia cakap sebab apa Lelaki ni dia, uh, Lelaki uh, lah tak kata, aku, endotake. aku benci mamak tu hmm. Aku dia tak suka, tak suka juga hmm. Sebab konten aku Dia benci kat aku Sebab konten aku hmm. Dan hidup dia macam tu Dia buat masalah Dia tak ada kawan sangat Macam hmm. Aku kan Aku selalu dituduh Tak ada kawan Okay Padahal ini Pak orang datang Ah hmm. Banyak kawan Percayalah aku lebih pandai buat kawan berbanding kau. Aku aku lebih pandai mencari awet berbanding kau sebab aku ada skill. Hmm. Dan prove result. Aku ada banyak kawan kat Iniza. Connection aku besar. Sebelum aku famous kat TikTok, aku dah famous kat Iniza sebab aku suka bina connection kat WhatsApp. Dulu hmm. online suka so WhatsApp aja boleh. Kat WhatsApp, hmm. lepas offline, aku suka bina connection dengan student Nigeria. Hmm. Contohnya sebab apa sebab Uniza dia ada student Nigeria, exchange student daripada luar negara international. Okey. So nampak dia orang makan seorang-seorang dekat kafe. Tegur lah. Assalamualaikum, can I sit here? Hmm. walaupun bunyi Kelantan tak ada masalah. Dia orang faham je. Yalah. So je. sembang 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 how long you've been studying here bla bla bla. Minta mu phone. Hmm. Bila? Lah. Nak adjust awek mudah je Mudah nak dapat awek. Mudah gila babi tu. Aku tak setuju. Kau bagi So, so dapatkan uh, girlfriend. Ah. Ha. Dekat zaman sekarang ni Yes To be honest mudah lah sebenarnya Mudah gila babi Orang yang susah cari awet kau bermasalah. masalah Sebab awet ramai dan sosial media banyak hmm. Kalau kau bermasalah nak cari awet Kau kata nak cari awet ni susah Kau bermasalah. Kau kena kau kena mengasabah balik Mungkin sosial skill kau tak padu Tu je hmm. Ataupun mungkin standard kau tinggi sangat Dua tu je sebab Bagi aku kalau orang tu Dia dah tanya soalan Cakap macam ni susah Susah cari awet Bagi aku lah dia dah bermasalah dah. Yes. Bukan sebab dia susah nak cari awet cari tu tu satu satu salah lain bagi aku saat masalah dia dia patut fokus masa dia dengan benda lain lagi. Banyak lagi benda yang dia boleh fokus untuk diri dia semua apa sih nak kena fikir sebab so, awet aku rasa duit pun uh, tak cukup lagi kadang-kadang ni. Ah yeah. ya. Kau ada aku tengok kau ada buat apa? Bermodalkan RM10 apa benda yang kau cakap tu Kalau nak, nak bermodalkan RM10 nak couple Baik kau pergi kerja lah apa macam tu kan kau cakap orang lain tak kau, eh, aku, kau. Oh, tapi video-video lama lah. Lama. Tadi, oh, tadi aku tunggu kau lama. Aku scroll tu, tu, lah video-video lama kau. Itu sisa satu. Kau. Okay. Um, okay tu. faham. So aku nak tanya. Pasal post DM Islam. Macam mana origin dia? Mas Origin apa? Origin post tu. So. Nama? Post. post Setiap post tu. So. Okay first time aku tahu. Ni asalnya kau nampak first time ke mana? Uh, post ni, ni, eh, ni. First time kau nampak ke mana? Post ni. Andrew Tate, okay. Ronaldo. Hmm. Dia bukanlah aku reka, dia dia adalah Sebab tu aku tanya kau nampak kat mana Kau tanya ha, aku reka Kau ha, nampak lah. kat mana first time uh, First time nampak kat Andrew Tate Lepas tu Ronaldo lah hmm. Lepas tu apa yang buatkan kau Kau buat keputusan untuk gunakan Sebab beza dia Kalau duduk macam ni Dia aura dia lain Kalau buka kangkang macam ni Dia aura dia lain Dia body language <laughs> tak, tak nampak kat situ ha. uh, body, body language Maknanya Orang yang Kita takkan nampak orang yang main sehebat Jalan menunduk Macam budak nerd Tak ada hmm. Tapi ada Boleh je macam ni ke Ataupun macam oh. Ataupun Ataupun macam mana lah Tapi memang macam ni Yang paling gempak lah aku rasa Macam ni ataupun macam ni Yang penting terbuka Macam ni boleh okay. Macam ni Tapi tak penting sangat pun Just Handcaster je Itu hmm. yang tu So yang tu aku dapat Nampak bila Andrew Tate Dengan Ronaldo lah oh. Ronaldo lah Interview dengan Pace Morgan tu pun, Aku rasa kan Aku pun first time nampak Dia buat kat situ lah Okey. Ha. Kenapa ada buat kat mana? Ronaldo. Tak tahu. Nampak jelah. Nampak jelah tak, tak ingatlah. Tak tahu dia dari mana eh. Tak tahu dari mana. Yang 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 ni yang level tu. Uh, level tu tu aku reka. Okey. Tu, tu aku invent. So sahajalah. Sebab nampak cantik so buat hmm, Ada Satu lagi yang yang dua jari tu modified piece. Piece macam ni dia ni macam bocah macam cringe. Cringe tu. Okey. So kita kena modify supaya lebih gempak. Fasafah dia Kita tak boleh terima sesuatu tu seadanya Kita hmm. kena invent Inovasi So buat macam ni Ni lebih gempak Yang dah gempak tak payah tukar Yang dah gempak Kalau boleh gempak lagi Why not hmm. So yang untuk yang ni Tak ada yang lagi gempak Ni yang paling gempak hmm. Setakat ni tak ada Dah try yang lain Tapi dia tak sampai eh? Hmm, ha? Tak sampai tidak, tidak terilham hmm. Okay faham Apa pendapat kau tentang Kawin dua tu Kawin dua Aku nak kawin dua Aku suka kawin dua Dua je lah Ah ha, dua je lah tu limit aku dua. Dan aku openly sebut dalam video aku nak kahwin dua dan aku nak tiga belah orang anak. Aku nak tinggalkan legasi tiga belah orang DMA. Okay, sebenarnya kita punya goal ni kita tak boleh share ke orang. Okey. Tak boleh share ke orang. Kita nak buat bisnes ke nak apa jangan share. Hmm. Tapi dalam bab ni aku nak share sebab aku nak educate masyarakat. Tiga belah, tiga belah orang anak ni most people dia terkejut ramai ya. Nah, yang benda tu normal je kalau dulu. Hmm. Sekarang je normal, sekarang je yang benda tu nampak banyak. Hmm. Tapi sekarang eh tapi dulu normal je. So aku aku nak dua isteri dan tiga belah orang anak. Kenapa nak dua? Sebab nak anak ramai. Kalau satu mungkin maksimum enam je atau tujuh. So kena ada dua. Dan apa lagi? Nah, Aku suka poligami dan aku sokong poligami jika kau buat dengan betul. Dan aku dah letak syarat. Untuk aku poligami, aku letak syarat pertama uh, nafkah kena on point. Kedua, aku kena bagi dia duit poket at least RM10,000 sebulan tidak termasuk inflasi. Maknanya, kalau lah masa aku kahwin tu inflasi dah meningkat 10%, kali dengan 110%, jadi RM11,000. So, at least dapat RM11,000 duit poket. Tidak termasuk inflasi, buku tidak. fikir sekali ya? Eh? Ah, yes, kena fikir. Sebab hmm. inflasi, katakan RM10,000 sekarang tak sama dengan RM10,000 sepuluh tahun akan datang. Okay. So, tidak termasuk inflasi. At least RM10,000. So, kalau tak dapat delivery, selagi tu belum, Mak? selagi tak dapat duit 10, Selagi tak dapat bagi bini RM10,000 sebulan Aku tak akan boleh ambil. Hmm. Dan boleh bagi rumah suku-suku Apa tu? Boleh bagi rumah Suku-suku maksudnya? Suku maknanya Isteri pertama rumah lain Isteri kedua rumah lain ah, Bukan tu rumah lah ha, maksudnya ah, Bukan, bukan Tapi kenapa dua bukan tiga Tiga boleh bagi tiga belas kak <coughs> Betul Tapi Tak tahu lah Itu adalah salah satu gerak hati lah. Hmm. Aku rasa macam dua je maksimal aku. Dalam family yang terdekat macam ada badai mak, ada badai ayah, ada badai nenek atau ada yang kawin dua tak? Hmm. Tak ada sebenarnya Tak ada lah. Hmm. So kau je terfikir sendiri aku nak kawin dua? Uh, sejak sejak aku form 3 lagi aku nak kahwin Ui, sejak so form 3 eh? Uh, form 3 Aku nak kahwin ramai So, bila aku kahwin isteri pertama tu Kau akan bagi tahu dia Kau akan kahwin dua yes. ke, macam mana? Yes, aku dah bagi tahu aku dah bagi tahu aku apa beza aku dengan lelaki lain. Aku tak akan tipu isteri aku. Aku akan bagi tahu dia aku nak kahwin satu lagi. Aku tak akan kahwin kat Thailand. Aku mm. tak akan senyap-senyap. Aku akan beritahu direct. Mm. Baru betul gentleman. So, bisi pertama mai dia time dia kahwin pun dia dah tahu dah apa yang dia akan dapatlah macam tu babe Hmm. Ke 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 bila Mungkin bila nak kahwin lah baru tahu. Ataupun kalau bagi tahu awal takut. <laughs> aku... <laughs> Tapi dia tengok Cansin. video ni lah. Dia tengok video ni lah tak. Okey je. Okey je. Hmm. Tak Lagi senang macam tu. Aku rasa aku lah. Hmm, dah prepare awal. So, asal tiga belas anak? Sebab tiga belas tu dikira banyak. Sebab satu hingga enam tu sikit. Enam hingga sepuluh banyak. So, nak lebih sikit. Banyak lagi daripada banyak. Tiga belas. So kalau 14 15 tak isah Lebih, lebih kurang lebih kurang macam tu ah lebih kurang. Tapi tak nak tak nak lah 20, 20 banyak sangat. Hmm itu pun syarat ke apa? Apa? Syarat ke apa tu? Syarat apa? Syarat maksudnya kalau kau nak 6 dia kau kena bagi kat uh, kena berjaya income sekian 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 baru kau akan 6 ataupun kau baru kau akan 12. Ketak itu memang itu memang default ah. Uh, yang tu aku tak letak, tak tetapkan secara spesifik lah Kena gaji berapa baru boleh tambah anak Cuma hmm. Jika anak ramai Aku kena cari lebih duit So hmm. aku akan buat Macam mana sekalipun Supaya aku mampu 13 orang anak pun 13 orang anak ni Aku tak akan dapat boom Sekaligus Dia slow-slow hmm. So Itulah By the time anak dah yang ke-6 Yang pertama dah kerja Yes okay. Ada orang kata Bang nanti 13 tu Tak mampu Sekarang masalah ekonomi Masalahnya Aku akan dapat Gradually Bukan dapat sekaligus 13 Slow-slow hmm. So kita ada masa Untuk adapt Okay Faham kau rasa kan masa kau sebelum-sebelum ni masa kau muda kau rasa pemikiran kau tak macam ni ke tak kan tak okey kau rasa ada tak kebarang kalian untuk nanti lagi katakan lagi 5 ke 10 tahun pemikiran kau dah tak macam sekarang mana yang jadi bocah balik tak um, jadi macam time tu kau rasa kau sekarang bocah macam mana kau rasa sebelum ni kau bocah mm. time tu kau rasa macam kau yang sekarang ni bocah sebab sekarang aku menguasai foundation mindset hebat. Tidak emosional, tahan bawah tekanan. Uh, apa ni, confidence. So, di masa akan datang, mungkin aku akan anggap dulu aku ni kurang, lower version. Tapi bukan bocah dah. Bocah ni turut sangat. Bocah ni sad boy. Bocah ni tak boleh rejection. Bocah ni tak confident, insecure. Itu hmm. Tu bocah, turut sangat. Hmm. Aku tak akan kembali kepada bocah insyaAllah. Hmm. Cuma aku akan mungkin akan naik level lagi daripada hebat kepada hebat level 2 contoh. Hmm. Okey, okey. So kau kau mau yakin atau? Tak kau rasa je. Terlalu nak, apa? nak yakin 100% tu tak so, leh. Mana nah. ada benda boleh yakin 100%. Hmm. Ke? Betul, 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 So kau sekarang dekat Nizam belajar apa tu? Iza Bachelor of English with Communication. Band, band. Oh, dia ada dua tassel band. Kita orang band. Oh, bukan band tu yang muat tu ke? Ha? Muet Muet tu muet lah ya, band, Tapi bila kita dapat result kan Band 4, band 5, band 6 Bukan eh Itu B, A, N, D Yang ni apa? Ah uh, ni B, E, N Oh B, E, N Bachelor English Bachelor of English With Communication Maknanya Bahasa hmm. Inggeris Minor Communication Okay Dia macam ada campuran Mescom sikit lah uh, Ni apa? Diploma ke? Uh, degree Degree, degree. degree. Hmm. Kau yang pilih lah Diploma pun apa? English juga? Ah, uh, tak ambil diploma STP hmm. Apa tu? STPM Okay, okay. No. <laughs> STBM. STBM eh. Mm. Okay, so um, memang kau memang plan daripada dulu lah, kan, English? Hmm, minat English. But, ayah aku cikgu bahasa Inggeris. Oh. Mak aku cikgu bahasa Inggeris. Hmm. dua bahasa Inggeris. Okay, kau consume content tak, lah, Miza? <coughs> Apa? Kau consume content tak? Lah? Consume content? Maksudnya kau scroll-scroll, tengok YouTube, tengok oh. TikTok. TikTok tengok juga lah. Kau juga. Tapi sekarang dalam proses cut lah. Cut sikit. Aku cut anime sekarang. Aku sekarang ni aku cut tiga benda. Aku cut sugar. Kecuali hari ni lah. Hmm. Aku cut sugar. Aku cut music. Aku cut anime. Sebab tiga ni dia men, men, men progress progres aku. Hmm. Maksudnya so, macam mana tu? Apa yang kau rasa untuk diri kau dia slow kan? Dia... Okay start dengan uh, pertama sekali. Tadi pun sugar, uh, anime dengan? Sugar, anime dengan music. Okay, sugar apa efek ni kau rasa untuk diri kau? Sugar sebab aku kan minat benda sugary. So, bila aku cut sugar, tu just untuk kesihatan badan aku lah. Aku tidak nampak efek secara signifikan sebab aku tak pernah sakit, aku tak pernah obese. Aku dah, dulu pun memang dah kurus lah. So, aku just cut sugar, cut sugar, banyak minat kosong, makanan yang sugary macam kek tak makan. Maknanya sugar kita ambil cuma daripada nasi, benda-benda hmm. macam tu. Maknanya buang tak ada additional lah. sugar, addition sugar tu tak ada lah. okay. So, effect dia kau tak ku tak nampak pun, tapi kau just nak nak be safe lah macam tu lah, kau uh, tanda be effect. safe, uh, tanda effect. Macam aku apa yang aku perasan kalau aku makan macam macam aku beli donat tu, kan? macam mm. aku makan sugar ataupun aku makan carbs, carbohydrates ni kan? mm. yang ada sugar dalam tu, dia macam tak efficient bila buat kerja, fokus dia tak dia macam susah sikit. Yeah, kalau sebab, kalau makan apa sebab, sebab aku aku nak aku rasa perubahan cuma aku tak pasti adakah benda tu just placebo ataupun oh. psikologi ataupun betul-betul sebab juga faham ha. okey kalau untuk anime apa efek dia kau rasa bazi masa sebelum ni memang masa kau banyak habis anime ya eh? sebelum ni tak lain sangat cuma sebelum ni kalau macam tengok satu anime tu kita kita akan habiskan satu satu season lah okey anime untuk paling best apa yang paling best uh, satu je aku nak tahu slime datakan tu memang paling best ah re ikan re ikan reincarnated as a slime. Lagi best daripada Death Note ah. Lagi best daripada Death Note. Kau tak tengok Death Note? Lah? Tengok. Death Note dia best tapi slime Dataken ni dia lebih adventurous. Hmm. Death Note ni dia legend lah tu kategori legend lah. Hmm. Anime yang lama. Okey. Ini yang satu lagi tadi, music <laughs> apa effect dia kau rasa kat diri kau? Music untuk ketenangan jiwa kita. Hmm. Ada orang marah tau bila aku suruh Kak Music dia kata bila saya dengar muzik ni saya rasa tenang bang. Ya ke tenang? Tak tenang tu, dia salah tu. Tenang masa dengar lah lepas off. Hmm. Rasa kosong. So Kak Ami Music kata hebat kalau boleh hebat Kak Ami Music. Muzik hmm. je pun jangan dengar muzik. Percayalah muzik ni hanyalah dopamin murahan saja. Hmm. Nak workout kena ada muzik. Kalau tak ada muzik dia tak jadi workout. Lemah lah. Hmm. Um, muzik ni dia just fake semangat yang fix saja kau tak perlu Musik. faham bila kau muzik kau akan rasa lebih tenang men kau punya rohani akan lebih naik level lebih upgrade. ah uh, tu aku punya aku punya istilah naik level lebih hebat kalau sebelum ni kau dengar muzik bila Sebelum ni dengar naik kereta ataupun dengar masa duduk rumah hmm so bila kita ganti muzik dengan podcast kita akan Wee kita punya minda akan lebih bercambah. Imagine orang lain naik kereta daripada Ganu ke Kelantan, eh daripada Kelantan ke Ganu dengan muzik, sejam, hmm. dua jam, aku dengar podcast. Hmm. So minda aku akan lebih hebat daripada minda orang lain. Tuh. Sebab hari-hari orang lain hari-hari dengan muzik. Hmm. Aku hari-hari dengan podcast. Hmm. Mufti Meng and Rutik. Uh, Tay lah, a penceramah dengar benda-benda macam tu. Hmm. Ganti muzik dengan ganti muzik dengan podcast, percayalah hidup kau akan lebih hebat. Hmm. Tak tak nak kat sugar, kat sugar tak tak wajib kan. Depends on orang lah. Lain orang lain react kan badan dia orang. Ah, so, yeah. macam aku cakap uh, macam aku, aku, aku rasa okay slow. Okay, kan? Kalau macam aku, aku cut terus macam sugar tambahan. Maknanya yeah. sugar yeah. tu ambil Kita buah. sebut sugar tu sugar tambahan lah. Ah, yeah. Kalau kita nak cut sugar ada pasal tak logik. Eh, tak, tak, ta ta Memang gi. almost impossible. Setiap impossible. makanan tu mesti ada sugar mesti sikit. ada sikit. Sugar. Hmm. Maknanya tambahan lah macam donat. Hmm. Ah Uh, cut music. Ah uh, cut music je. Untuk hmm. orang lain, just cut music percayalah hidup kau akan lebih hebat. Kat muzik ganti dengan podcast ataupun ceramah. Hmm. dia kena ganti. Sebab kau tak nak dengar apa kan? nak dengar apa. Hmm, faham. So podcast apa yang kau recommend yang kau yang, yang, kau sekarang ni dalam dalam groove dengar podcast? Bergantung pada kau kalau kau ni tak aku tanya kau. Ah iyalah. Um, kalau yang aku dengar aku dengar Andrew Tate, lepas tu dengar Mufti Meng, lepas tu dengar Ceramah yang Mungkin Ustaz Azhar ke Hmm Benda-benda benar benda -benda tu je Banyak Keagamaan dan juga Mindset Okay And tu lah. Kau eh, tengok kat Rumble Ke Kau tengok clip dia dekat YouTube ke lah. YouTube je Pasal hmm. dalam kereta Biasa dalam kereta je Pasal podcast Okay Faham Mas, Tapi sekarang ni tak ada pergi podcast Yang mana-mana kan hmm. Sekarang dia tak ada pergi podcast kan Kau tengok video dia Cakap dalam dia punya office Orang-orang lah Aku pergi podcast Tak edited Dan tak ada pergi podcast Sekarang kan Dah jarang kan tak As... tahu, tak follow perkembangan dia. Patut macam mana kau, kau tengok, tengok kat YouTube, kan banyak video tapi Oh, okey. Maksudnya trabo lah, ha, video -video mana video-video yang mana mereka lambat ke yang baru ke. Okey, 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 okey. Right. So, last sekali um aku, aku tengok video kau dengan Eden semalam. Kau cakap um, pas pasal dia tanya macam apa apa kau rasa lepas uh, famous akan mengubah kau pelbagai. Kau tu kau cakap tak aku dah tahu aku akan famous kan. Kau cakap yang tu kan. Macam mana tu? Kau dah tahu kau akan famous eh? Mindset raja Sebelum menjadi raja Maksudnya hmm. Sebelum aku hebat Aku dah ready untuk hebat Ataupun Bukan hebat lah Silap Sebelum aku famous Aku dah ready untuk famous hmm. Maknanya Aku tahu Bila aku famous Aku akan Kena kecam Aku hmm. akan kena ugut Orang nak pukul hmm. Relay lah Kena ready lah Sebab so, tu aku kata Walaupun umur aku baru 20an hmm. Tapi Aku Lebih matang Than most Adult hmm. Sebab Ramai orang tua Walaupun dia tua Tapi mindset dia Mindset bocah Hmm. Bila kita tengok rumah tangga dia tak ada handle, hmm. emotional, tak confident, insecure, aku tak insecure. Aku bebas insecure. Betapa ramai sekarang nak cari mana orang yang tak insecure. Aku salah satu. Dan aku tergolong dalam BBB, bocah bebas bokeh Aku antara lelaki apa, yang tak je, apa benda tu? Kau tak boleh cakap macam tu tu. I expect aku faham benda tu. Bo, bo, apa? Uh, BBB tu budak bebas bokeh Maknanya lelaki yang tidak tengok video lucah. Bokek oh. tu video lucah. Tak oh. boket oh. tahu bokek tu. Oh, tak tahu. Bahasa apa tu? Indon eh? Ah, bahasa Indon. Okey. BBB ataupun ah. ah. Ramai orang tengok video lucah, hmm. tapi aku tak tengok. Hmm. So aku lebih hebat daripada orang yang tak tengok. Eh, dapat so aku lebih hebat, lebih hebat daripada orang yang tengok. Hmm. So memang betul lah masa kau mula-mula start tu kau tahu kau tak akan kau tak akan kau akan famous ah. Bukan aku tahu, tapi aku ready mindset. Aku tak tahu jadi ke tak famous ke tak tahu, tapi aku hmm. ready kena kecam. Hmm. Uh, benda macam tu Okay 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 Alright So aku nak tanya tadi Oh ya yeah, aku cakap, aku nak tanya Aku selalu tanya last kali kan Sebelum kita end podcast Asal datang podcast Tapi uh, Kau cakap kau suka bercakap lah kan To one of the main reason kau datang kan hmm, Suka bercakap Masa kau terkejut masa aku invite podcast tu hmm. Okay, ramai dah orang invite podcast hmm. Masa tu tak ada orang invite pun You sah, orang pertama invite hmm. So okay, okay je Gini lah kau dah, kau kenal aku ke sebelum aku invite? Ah uh, kenal sikit-sikit. Pernah nampak ah. Ha. Pernah nampak ah. Ha. Uh, yang tahunya you Sunny content hiburan lah yang saya mm. kenal Yusah. Mm. Tapi tak kenal sangat ah. Ha. Pasal mm. tahu pasal gym sikit-sikit itu. Mm. Kau main gym ah? Ha? Uh, Tid sikit-sikit ah. Ha. Maknanya sebab sebab saya lebih kepada latihan. Apa ni? Combat, combat sport, combat mm. sport. Uh -huh. combat sport. dia perlu main gym juga, dia perlu angkat besi juga. Mm, Tapi iya, bukanlah bukannya kebanyakan masa pergi gym tak buat lah PPL push uh, push, push, pull, pull leg, leg. Uh, tak buat PPL lah tapi pergi lah untuk overall strength fokus more to compound lah compound compound exercise hmm. so kau main body weight lah banyak untuk ni bukan masyarakat banyak body weight tak eh main gym lagi eh masyarakat terlalu lah hmm. so, sebab banyak, banyak sebab saya bukan train secara profesional pun okay. cuma kita faham asas dia martial art ni kena ada strength juga hmm. dan teknik kiranya dengan latihan kok martial arts strength tak datang dengan sendirinya kita uh, still kena train still kira. kita kena train strength uh, okay. buat bench press ke benda yang compound squat bench press tu wajib ah okey faham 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 alright so last kata kata terakhir ke viewers ah kita punya viewers aku rasa uh, viewers aku kebanyakannya dalam 18 24 ah 18 24 hmm. sama lah. sama demografi kita sama hmm kata-kata terakhir ada kata apa yang boleh kita aku boleh sampaikan dekat orang kalau kau ada satu kalau kau kena bagi tahu satu benda je apa yang kau akan bagi tahu orang satu benda <coughs> flavor kehidupan ni adalah penderitaan kesakitan ada orang dia sibuk nak happy bagi aku kau bocah kau nak happy laki tak boleh happy laki dia perlu pastikan anak dia makan isteri dia makan orang bawah dia terjaga dia sendiri happy ke tak tak penting sebab kalau dia tu nak happy pergi kerja tak happy. So tak pergi kerja tak happy. Tak kita tak nak pergi. Kau tak nak pergi gym, kita tak kena study, kita tak nak pergi kerja, regardless kau happy ataupun tak sama je. Happiness tak penting. Kalau kau terlalu fokus nak kerja happiness, kau tak akan pergi kerja lah. Buat pergi kerja ni stress, tak happy. Kalau nak happy, kat sugar nanti. Kat dunia ni tempat menderita. Dunia ni medan perang. So pergi mampus dengan happy. Pergi mampus dengan tak nak stres. Hidup ni stres, hidup ni sakit. So, hadap. Itu adalah reality check. Itu je lah. Okay, mantap. Betul guys. Dunia ni darul imtihan guys. Penuh dengan ujian. So, aku harap kau tak stop lah buat konten eh. Uh, walaupun kau kalau lah jadi cancel second time ke, cancel third time teruskan je. Okay, boleh eh? Boleh. Boleh, insyaAllah. Okay guys, thank you so much. Uh, tengok YouCast. Uh, kalau ada apa-apa, apa, -apa, kau, apa next guest boleh komen kat bawah and aku rasa aku dah aku dah suka korang ni sekarang apa yang korang nak iaitu Mirza Dia main Islam guys so boleh komen juga apa-apa soalan yang korang nak tanya and yes insyaallah jumpa episod akan datang eh assalamualaikum alright ambil ambil alhamdulillah